Kami akan melalui pos kawalan tentera. Oh, polis pun ada. Kali ini apa pula pertanyaan atau pemeriksaan pasport atau kenderaan? Kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Sawadee kap. Yalah. Cepat nak kan kap? Hutan ben. Yalah. Macam mana? Yalah. Pasport. Nak pergi. Pasport ada. Ada. Ni pasport kan. Pasport. Oh, hulu sana. Insurans. Rumah di mana ni? Saya Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Nak pergi rumah awak lagi. Yalah. Ha, lending. Cuti. Dua je. Ha? Masuk Thailand tadi. Pagi tadi makan nasi, minum air. Oh, sebab masuk Thailand. Berapa hari? Tiga hari je esok. Esok dah kelik kelompok. Tak lama. Esok kelik kelompok. Besok balik. Sebab cuti tiga hari. Cuti. Nanti kerja. Ada. Kerja hospital. Hospital. Tak cuti. Tak boleh kelik rumah. Boleh ke? Boleh kita bau mari. Tujuh hari. Aduh. Bang mari kat mana ni? Sis Kuala Lumpur. Ha. Tiga hari. Cuti. Hospital. Jalan. Tapi kejap lah cuti 3 hari. Selepas tu balik. Dah kerja dah. Lepas tu insurans. Yang ketiga ni kita nak kita ni dah berapa ni? Lepas testing. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Selamat jalan. Terima kasih. Masuk kan? Oh, surat masuk Thailand. Boleh? Susahnya. Boleh, terus. Okay, dah. Stop.